kalau nak guna you punya wipes dulu pun tak apa kan. So especially di celah-celah hidung. Gila. Best tak? Orang buatkan best je. Memang the best. Okay, kalau kita tengok tadi gelap di celah apa ni, hidung kan. So I tengok saya dah tak gelap dah. Kata potong-potong susah kan satu sebenarnya. Tidak faham. Kat tu dia ni lagi. Ada. Ini baru dah dua boleh. Yang petang tu yang sama Azrail. Tidak, hotel minit ni. Cuma minit. Dah ada ikut ya? Tak payahlah. Nak, tak payah record sebab kita orang dah record masuk dalam YouTube nanti. Nanti masuk dalam lebih profesional tadi, kau nampak semua cara kita buat eh. Sudah sini. Okay. Kita hanya cuci. Kalau boleh, nak lebih mendalam cuci guna sponge lah. Kalau tak suka guna sponge, boleh ambil cotton facial cotton pun boleh guna juga. Okay? Yang paling best kalau you guna ice warm. Tapi kalau tak ada ice warm, pakai air biasa boleh. Okay? Ustaz tak rasa? Dah rasa cik? Baru satu basuhan. Cik, satu basuhan. Baru satu produk guna. Okay, next. Tadi tulis FC Miss Mo kan? Yes. Okay. Yes. FC Miss Mo, C is for cleansing bar. Okay, yang Liza pegang ni cleansing bar. Inilah cleansing bar. Yang ini ialah treatment ya. Untuk treatment. Untuk detox kita punya skin. Dia akan mencuci lagi lebih mendalam. This is a, apa tu, kita buat second cleansing. Okay. Okay, cara dia nak guna, buatkan buih. Okay, sebab kita nak buih dia. Kita nak buih apa ni, spa bar ni. Jangan panggil sabun eh, sebab dia bukan sabun. It's a soap free, you know. Ada acid ascorbic untuk menegakkan kulit kita dan meratakan warna kulit kita. Okay, cara dia, you just apply. Selepas you buat buih tadi, just apply, kita nak letak selama 2 minit sahaja. 2 minit sahaja yang ni. Yang ini dia akan mencuci dari lebih dalam, lebih mendalam. Lepas ni kita tengok muka yang macam lebih bercahaya, ada radiant. Okay, kita tengok sekejap. Lepas kita cuci sekejap lah ya. Okay, peringatan ya. Kalau you guna spa pada hari tersebut, you tak boleh guna mask pada hari yang sama. Sebab dia ada banyak active ingredients dalam tu. So, let's say lah, hari ni you guna spa bar, you tak boleh guna mask at the same time. Boleh? Ha? Apa dia? Tak boleh pakai on the same day. Okay? Mask ni digunakan hanya untuk satu kali seminggu ataupun dua kali seminggu. Depends. Kalau jerawat banyak, gunalah dua kali seminggu. Yang paling best, I guna mask ni when you apply for 20 minutes, you punya skin akan jadi kemerahan-merahan sebab dia promote blood circulation into your skin. And then the best part is that lepas you cuci tu, muka you akan bersih, muka you akan jadi lebih putih. Putih gebu lah. Bukan kata putih yang macam you guna yang pengelupasan tu. Okay? That one is not healthy. Okay. Alright, nampak tak banyak buih ya yang kita letak di muka nak. So kita biarkan selama 2 minit. So at the same time, kalau nak rasa juga macam mana dia punya mask tu, kita letak kat satu tangan saja, sebelah tangan saja mask dia. Okay. Tak payah. Nak tak je. Tak payah.
Just apply je. Nanti tengok dalam masa 20 minit, beza tak tangan dia? Sebelah cerah, sebelah gelap. Okay? Spa ni bagus sangat-sangat untuk yang stress skin. Kalau kulit kita stress, kalau kita stress, skin kita akan stress juga. Okay? So, bagus sangat-sangat untuk stress skin. So, yang ada wrinkle-wrinkle kecil. So yang siapa yang ada wrinkle-wrinkle, crow feet semua tu kan? Kat sini apa semua tu, bila pakai yang ni, bila dah cuci tu, lebih nampak memang dah buat kurangan banyak sangat. Dipakai yang apa ni, spa bar. Okay? Bukan sabun eh. It's soap free. Dia tak akan mengubah kita punya pH. Kulit kita punya pH. Okay? Dia tak akan keringkan kulit kita. So, after 2 minutes, kita akan cuci menggunakan sponge kalau boleh. Kalau you ada ice warm, lagi bagus. Guna ice warm, lagi bagus. Guna sponge, dan guna ice warm, lagi bagus. Tapi air biasa pun boleh digunakan juga. Tak salah. Belum-belum minit eh? Belum minit eh? Ada soalan tak? Ya. Yeah. Boleh? Yang pasir? Yang besar-besar ke yang pasir? Boleh, you pasti cuci yang ni lah kan. So the next day, you cuci gunakan spa bar. The next day, you kena guna mask. Mask paling cepat dia nak kecutkan jerawat. Oh, sebab tu dia daripada dalam, mungkin dia keluarkan yang mana yang masih ada kat dalam-dalam dia. So I pun mengalami that macam tu juga before sebelum ni kan. Tapi I pergi balik, I guna juga. Mungkin dia, sometimes it's normal. Kalau you masih ada lagi kotoran-kotoran ataupun benda-benda tak keluar lagi yang tak bagus daripada kulit kan, it's normal. Tapi you teruskan juga. Pakai sampai at least minggu lebih, pergi tengok sendiri punya skin macam mana. Ha? Lepas tu, bila dah guna, kita guna mask, dia pakai full range tak? Tak. Mask tu akan mengecutkan balik. Baik-baik tu. Berapa lama? Depends. Kalau yang dah baru naik, baru nak tumbuh tu, at least dia mengecut lah. Kan? Merah nanah-nanah semua tu. Oh, sekejap saja. Kena guna, kalau boleh, yang itu, cleansing bar, kan? Today, the next day, guna mask. Mask boleh pakai 2 kali seminggu. Sebab dah banyak jerawat. Okay? Tapi yang paling best saya nampak, yang kulit yang bekas jerawat batu tu, naik balik isi dia. Isi tu naik balik macam nak sekata dah dia punya kulit. Macam tak pernah ada jerawat. Yang orang Kelantan tu pakai bawah Liza, yang Kelantan tu siapa tu? Yang banyak jerawat. Dia pakai kan dah jadi macam nak ni 2 minggu dia tengok. Asal 2 minggu. Buat 2 weeks dia punya isi tu dah tumbuh balik. Kak Hani pun tak ada Hani. Kalau Kak Hani ada, lagi nampak Kak Hani. Kak Hani memang banyak kan. So, I tengok dia pergi ke Sidang Masalah Miklap. Dia datang tunjuk kat I. Tengok dia nak I punya skin sekarang. So, confident. Cakap, Masya Allah, dah naik dia punya isi-isi tu yang dah macam dah terkorek sebab lubang-lubang tu kan. Insya Allah, dia ada harapan sebab dia dah ubat dari dalam. Dan kita akan cantik secara semula jadi. Tu 2 minutes lah. Yeah? Okay dah. After 2 minutes, kita cuci saja. Apa you rasa? Ada merenyam-renyam ke? Ada menegang ke? Yang menegang dan menyenyam. Menyenyam. Tak apa, nak ketawa pun jalan. Jom. Tak payah sebab dia pakai, kita pakai sepambang, kita pakai mask ni, tak apa. Don't worry. Itu biasa ya, sebab tidak balas kita. Sometimes kita terasa kita dah membersihkan kulit kita tapi tak secara mendalam. Okay? So, bila kita perkenalkan sepambang ni, dia masuk dari dalam, so memang dia rasa menyenyam sikit. But don't worry, boleh cantik. Wah. Ni jawab tak? Jawab, ya? Lagi nak pakai ni, lepas tu you minum ST2. Wah, lama. Nanti tak kenal siapa nak sebenarnya nanti. Bagi masa dalam sebulan lagi. Dah minum ke Slim Diet tu? Baru start semalam. Baru semalam.
Okey, tak apa. Bagi masa lagi sebulan eh. Nak datang balik tau. Okey? Kau nak cepat lagi, campur paper bag. Siapa ya? Eh, nanti you suruh campur paper bag eh. Cepat lagi. Paper bag. Satu sudu pagi, sudu malam. Okey, Liza? Dah. So, boleh nampak dengan dua produk pun dah nampak bersih kan muka nak? Bersih tak nampak? Ha? Bersih tak nampak muka nak? Bersih. Lembut dah nak. Kan? Tadi masih berpasir, masih rasa dia punya blackhead dan whitehead. I cukup benci sangat betul dengan whitehead, blackhead ni. Cepat. Baru kita pergi ke spa, dia keluarkan, cepat naik balik kan? Pakai hari-hari ni, taruh selalu hari-hari, takkan naiknya. Okay, you tengok cuci tak? Bersih tak dia punya skin eh? Okay, nak rasa macam mana nak? Rasa lebih lembut, licin. Kat bawah ni dah tak ada lagi dah. Yang macam bentil tadi tu kat sini dah tak ada lah. Rasa segar.